Storyteller, London Network, Daily Post. Minta perlok ngan warak sepi ke kubur. Nut ke beri wala ke jong ke jing im. Ban pelaj im yang nung teri tol git. Tau ngan ya sengam. Hadera dun. Pelaj im ke kentai yang nung teri tol git. Na ke jing syak kerja wak ke trok. Bawan da ke speed. Kelak ke trok hadin ba persyang ban kiar tan rak ya ke keli benang apa tol git. Kan ni ke beri wala merek syabut. Ban tan syabar yang nung teri syak ke besengan. Kan ni ke aksiden berjiah ke weekend. Kau video jong kedegi jinjia kalau viral.